Sabot shoes, clutch shoes. For how much? It's 145 dirham. Okay. Hari ni kita nak pergi Bad.
Banya Square. Kita nak shopping souvenir and gold. And then after that, kalau kita ada time, nanti kita bawa pergi mana? Dira City Center eh? Dira City Center. Okay. Shopping juga. Shopping. Lepas tu kalau ada time, kita tunggu. Sini. Next hour. Ada ni. Passengers are advised they must be in possession of a valid ticket or NOL card to travel on Dubai Metro. See you at Banya Square to buy goods. Oh, more so excited. Maybe some apa jubah? Abaya. Abaya. Okay. See you. Bye. Bye. Belakang. Okay. Di sini tak ada yang makan. Lain tu. No air. Kita akan buat apa kat sana gosok? Kita nak beli emas. Mama tu nak sebal emas. Yeah. And I'll try to find one for my mom also. Okay. Mana kau sah? Ha. Okay. From Kelantan. Okay. Di sini lah tempat saya bermain masa kecil. Angka nak cakap. Tak sempat besar. Jadi pindahkan ke Malaysia. Tapi macam mana pun saya dah kembali ke sini. Kita lupa mana tempat saya jatuh dulu. Ah, mungkin di situ bot tu. Ya, ada bot. Lagi? Naik. Berapa? Nanti tak tahu. Kita terbagi depan tu kita tanya je. Nanti kita terbagi. Bila cuti ke rumah-rumah ni. Mana?